Zarif, kita dah settle sampai chat. Tutup berapa Zarif? Zarif ada tak? Zarif tak masuk lagi. You pay last week until what tutorial? Sampai tutorial 3. Tutup 3 dah kan. Okey, sampai tutup 3. Zahari baru masuk. Okey. So sampai tutup 3, okey, dalam tutup 3, tutup 1, tutup 2, apa yang kita bincangkan? Zul Arif. Apa yang kita dah bincang lepas Zul Arif? Zul Arif. Apa yang kita dah bincang minggu lepas, Zarif? Ya, madam. Apa yang kita dah bincang minggu lepas? Kita dah bincang... Tutur ke apa ni, madam? Apa yang kita dah bincang minggu lepas? Kita bincang apa minggu lepas? Kita bincang pasal soalan long division. Soalan remainder theorem tu. Okay, good. Mana dengan itulah. Okay, so minggu lepas kita ada bincang pasal long division, pasal remainder theorem. Okay, Siti Aisyah. Wan Siti Aisyah. Remainder theorem kata apa? Siti Aisyah, Wan Siti Aisyah. Remainder theorem kata apa? Ataupun apa itu remainder theorem? Wan Siti Aisyah, kalau mic tak ada, ada masalah boleh tulis kat chat. Kita ada chat, ruangan chat. Reminder theorem tu, kalau divisor dia x minus a, so dia punya reminder tu dia macam p, a tu. Ah, dia macam apa? P? P, a. P, A. A tu apa? A tu apa? Apa keyword untuk remainder theorem? Keyword yang ada dalam remainder theorem apa yang kamu kena tahu? Dalam remainder theorem ada benda ni. Apa dia? Puan Siti Aisyah. Ni boleh lah remainder present kan. So kamu boleh tengok abdia tu remainder theorem linear factor x minus a. Boleh lah baca kan. Sebab remainder present. Kalau lah remainder tak present. Apa keyword yang patut ada lah remainder theorem? Linear factor. Okay. Okay, so remainder theorem kata when a polynomial px is divided by a linear factor. So kamu kena tahulah keyword dia yang perlulah linear factor x minus a, then the remainder is pa. Nah, pa. A tu apa? A tu ialah kita ganti x minus a seperti yang madam buat ni. Nampak tak ni? Madam buat ni. Ni. Okay. X minus a equals to 0. So, x equals to a. Bila soalan madam tanya, a tu apa? A tu ialah nilai x. Nah, kamu kena tahu a kamu tu apa. Nah, kamu kena faham apa maksud remainder theorem. Okay. And then kita ada long division. Okay, dalam long division kita akan buat seperti okay, yang benda present ni lah. Okay, bila masa kita kena stop ataupun waktu mana yang kita tahu kita kena stop long division kita tak boleh tak continue dah. Wan Nurin Irdina, bila masa kita kena stop long division kita? Wan? Bila dia dah jadi kosong. Apa yang jadi kosong? Nilai akhir itu. Rx jadi? Rx jadi apa? Kosong. Kosong saja. Kalau tak jadi kosong? Kalau tak jadi kosong?
Media dah present kat kamu. Kamu hanya perlu baca je. Dia present lah tu. Kamu baca je. Nak kata kamu buka kamera, tak buka kamera pun kan. Kamu boleh baca tu long division yang benda buat tu. Yang benda present. Puan. Kalau tak ini kosong, macam mana kita nak tahu kita perlu stop? Puan, Nurin, Irina. Nanti the remainder is zero. Honey? Honey? Kalau remainder tak zero, macam mana kita tahu kita kena stop? Kalau remainder kita tak equal to zero, so macam mana kita tahu long division kita, kita dah kena stop? Remind sampai kita dapat kosong dekat reminder. Bukan. Bukan. Kelas, anda berhenti. Kat mana kita perlu stop? Anda berhenti. Please. Degree Rx smaller than degree dx. Good. Degree Rx smaller than degree dx. Wan Nuri Irina, ulang. Wan Nuri Irina, ulang. Degree R smaller than dx. Degree R less than degree divisor. Degree R less than degree divisor. Bukannya semata-mata Rx equals to zero. Nah, kamu kena ingatlah benda tu. Bukan masa Rx equals to zero, okay? Alright. Okay. So, kamu kena make sure tak semestinya remainder equals to zero. Bukan remainder ulang. Nah, tak semestinya remainder equals to zero. So, kalau kamu tengok kat sini, ni remainder is zero or degree of remainder is less than degree of divisor. Nah, hati-hati. Okay, so tu ialah long division, remainder, remainder theorem. Okay, long division. And then remainder theorem and then factor theorem. Apa dia pula factor theorem? Factor theorem apa? Factor theorem kata apa? Selepas tu siapa? Kita tengok kejap. Yasmin? Yasmin, factor theorem kata apa? Ya, yeah, madam. Factor theorem kata apa? Bila PA sama dengan kosong, maka X tolak A adalah factor of PX. Okay. Kalau PA sama kosong, jadi X tolak A is a factor of PX. Okay. Umi, apa beza factor theorem dengan remainder theorem? Umi. Apa beza factor theorem dengan remainder theorem? Meda ulang lah. Minggu lepas Meda dah explain everything. Soalan yang Meda tanya hari ni Meda dah explain semuanya minggu lepas. Okay, so kamu tak boleh kata tak tahu. No. Tak, Meda dah explain. So Umi, apa beza factor theorem dengan remainder theorem? Umi Khadiyah. Ya, madam. Apa beza factor theorem dengan remainder theorem?
apa beza Umi? Apa beza factor tu dengan remainder? Umi? Beza? What is different between remainder? Remainder ni mesti dapat 0 dan factor theorem remainder ialah 0 dan remainder theorem remainder bukan semestinya 0. Good, well done, excellent, bagus, bagus Razor. Okay, that means you focus. Okay, last week sangat focus. Good job. Factor theorem. Okay, Umi, factor theorem remainder mestilah kosong. Nah, baru menjadi factor theorem. Rx equals to 0. Seperti yang Benda tulis. Di remainder theorem, nampak tak Benda tulis? Benda buat kotak. Rx equals to PA. Yang Benda kotak tu, Rx equals to PA. That means, untuk remainder theorem, Rx tak semestinya kosong. Rx can be anything. Nah, okay, kalau kamu ingat, last week punya tutur 1, 2, 3, Rx kita akan ada AX plus B. Nampak tak? 2x minus 1. Dia bukan equal to 0. Tapi bila factor theorem, Rx equals to 0. Nah? Kalau factor theorem. Right. Okay. So, kemudian kita ada bincang juga minggu lepas. Kita bincang berkaitan dengan roots and zeros of a polynomial. Okay. Roots, zeros of a polynomial. And also, okay, factor. Okay, Madam ada tanya. Okay, Madam ada explain minggu lepas berkaitan dengan factor, roots and zeros. Apa perbezaan factor, roots and zeros? Syed. Syed Hazri. Apa perbezaan factor, roots and zeros? Factor. Apa beza daripada ni? Factor, roots and zeros. Cara kita tulis. Cara kita tulis. Definitionnya. Contoh? Bagi contoh, Madam. Contoh dia. Okay, contoh dia. Kalau zeros kita tulis nilai je. Bagi contoh. Contoh, Madam. Okay, contohlah. Factor lah. X tolak 3. Bagi contoh, Madam. Okay, contoh. Kalau-kalau factor. Okay, factor. Okay, bagi contoh factor, Madam. Kamu bagi contoh kat Madam. Syed. Contoh faktor. Contoh faktor. Macam yang example tu boleh? Boleh. Bagi je apa-apa. X plus 1. Okay, X plus 1. Then kalau root, kita tulis macam mana? Kalau root, X equals 1. Bukan eh? X equal apa? Negative 1. Negative 1. Okay. Based on factor, nah. Okay, we are talking about roots and our roots is about based on the factor. So, since our factor is X plus 1, that means our root will be X equals to negative 1. Okay, because of this computation, X plus 1 equals to 0. So, X equals to negative 1. Okay. These are the same. Okay. Same goes to zero. So, how to define zeros? Syed. Zeros. Kenapa nak zeros? Zeros? Zero. Factor X plus 1. Root X equals to negative 1. Zeros? Zeros apa? Zero to negative 1. Zero dia ialah negatif. Betul ke Syed? Saya pun tak pasti. Dia masukkan dalam P ya? Tak. Dia akan masukkan dalam P. Cuma nama dia pun je. Medan nak kamu tahu apa bezaan dia pun. Yang macam minggu lepas Medan buat contoh. Contohnya macam Syed. Okay, Syed Hazri. Cuba senaraikan penampilan dia macam mana.
Okay, penampilan. Itu dari segi penampilan. Lepas tu benda tanya, okay, cuba senaraikan perwatakan dia macam mana. Orang yang sama, Syed Haziq, tapi berbeza dari segi tadi media minta penampilan, kemudian media minta perwatakan. Contoh sama macam factor, roots and zeros. Orang yang sama. Factor, roots, zeros, orang yang sama. Cumanya how you define. Factor x plus 1. Roots x equals to negative 1. Zeros hanya ambil negative 1 sahaja. Nampak? Okay. Faham, Syed? Faham, faham. Okay, good. Okay. So, ha, yang itulah yang kita bincang minggu lepas. Okay, ada remainder, ada long division, ada factor theorem, ada roots, zeros of a polynomial and also factor lah. Okay, partial fraction tak masuk lagi. Okay, boleh nak? So, now let's continue with soalan tutorial 4. Nah, tutorial 4. So, mari kita tengok sini. Okay, good, well done. Kamu nak tahu tak apa kegembiraan madam? Kegembiraan madam bila nampak macam ni. Ha, ada yang tanda tik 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 tik. Ha, maksudnya kamu ikutlah arahan madam tu. Ada yang mari tengok, mari tengok, mari tengok. Sudarshan, Sudarshan kenapa baru tutup satu? Sudarshan, ha? Nurul Nabila, tutup satu baru ni. Okay. Razor, good job sampai tutup six. Okay. So, mari kita tengok buku. Minda tengok buku Ernie lah. Tengok buku Ernie. Ernie. Tutorial. Chapter six, tutup four. Okay, so 2 to 4. Sekejap, dia buat share screen. Okay, so 2 to 4. 1, 2, 3, 4. Okay, 2 to 4. Mari kita lihat 2 to 4. Syahira. Syahira, ada Syahira. Syahira Bakis. Okay, baca soalan nombor 1. Nombor 1. Sekejap. Tak nampak. Ada soalan. Ada soalan. Okay. Number one, given that x minus 3 is a factor of polynomial px and the remainder when px is divided by 3 plus 3 is 12. Find the remainder when px is divided by x. Consider tolak 9. X square minus 9. X square minus 9. Tiba-tiba dia jadi blur, benda kan, x, x square. Okay. Alright, so number one. Let list down apa yang ada dalam soalan nombor 1. Okay. Sudarshan, Sudarshan ada, Dato' Sudarshan? Ya, yeah, madam. Okay, Sudarshan. So, let's list down. Apa benda soalan dalam soalan nombor 1 yang diberi? Apa yang diberi? P, D, R, Q, mana yang dia bagi kat sini? D. D. Apa D? X plus 3. X plus 3. So, do we need to mention D1, D2 or just D1. D? D1. Okay, good. So, D1 ialah X plus 3. Then? Then R1 is 12. Okay, good. R1 is 12. Lagi? Then D2 is X square minus 9. D2? X square minus 9. Okay, X square minus 9. Lagi? Lagi, Sudarshan? The factor?
3. X minus 3 tu? Apa? X equals to 3. Okay. Factor, combining factor. X minus 3. Okay. Dah, settle? Ya. R2 ada R2? Tak ada. R2 tak ada. Okay. Baik, kelas. Thank you, Sudarshan. Okay, so ni ialah yang Sudarshan senaraikan. D1 equal to X plus 3, R1 equal to 12, D2 X square minus 9, factor X minus 3. Okay, Siti Azimah. Ada apa-apa pembetulan yang kamu nak buat tak? Siti Azimah. Tak ada, madam. Tak ada? Tak ada? Semua betul? Setuju macam ni? Setuju. Setuju. Sharifah Nurin, ada pembetulan nak buat? D2. Okay, D2. X minus 3. Okay, D2. X minus 3. R2 equals to 0. Good, R2 equals to 0. Okay. Well done, thank you. Okay. So, jangan lupa, walaupun dia kata X minus 3 is a factor, itu ialah divisor. Okay. Dia factor dan dia juga ialah divisor. Jadi dia ialah D2. D2 equals to X minus 3. So R2 equals to, kenapa R2 equals to 0? Ha, Puteri? Kenapa R2 equals to 0, Puteri? R1 12, R2 equals to 0. Kenapa, Puteri? Puteri? Kenapa R2 equal to 0? Kenapa R2 equal to 0? Ha, Puteri? Ha, tulis dekat chat. Kenapa R2 equal to 0? I'm waiting. Mudah je. Tak tahu. Tadi Weza dah explain perbezaan factor theorem dengan remainder theorem. Ain. Nurul Ain Nadira. Kenapa R2 equal to 0? Kenapa Ain? Nurul Ain Nadira, kenapa R2 equal to 0? Nurul Ain, kenapa R2 equal to 0? Ya, factor theorem mesti kosong. Ya. Yes, Puteri. Sebab factor theorem R2 is always 0. Sebab factor theorem Rx is always 0. Sebab kat sini dimension. Nampak ni dimension. Ni dia beritahu. Is a factor. Nah, dekat situ dimension factor. Given that x minus 6 is a factor. So bila dia kata is a factor, that means Rx dia equal to 0. Which is R2 dia equal to 0 lah. Nah. Okay. So yang x square minus 9 ni, okay, kita jadikan dia sebagai D sajalah. D equals to x square minus 9. Dan dia juga ada R dia. R dia akan jadi AX plus B. Sebab apa? Kalau kamu ingat minggu lepas, Miriam dah explain. Bila divisor dia ialah square, jadi remainder dia akan jatuh satu kuasa. Okay, satu kuasa jadi linear. Bila divisor square, Rx akan jadi linear. Apabila divisor dia ialah linear, jadi Rx dia akan turun satu kuasa, which is constant. Tak ada kuasa kan? Power of zero, so constant lah.
Okay, ha, so kalau tak faham, kalau tak ingat, tengok baliklah recording Madam Maya minggu lepas punya. Okay, so now let's look at yang Ernie buat ni. Okay, yang penting firstly kamu mesti kena senaraikan dulu nak. Kamu kena senaraikan. Senarai ni kan ni yang paling penting. Okay, so cara kamu senaraikan tu okay, Madam buat muntulan sikit nah. Cara yang sistematik. Okay, cara yang sistematik kamu senaraikan dulu. D1 equals to X plus 3. So R1 equals to 12. Kemudian yang macam Madam buat tu minggu lepas tu kan Madam buat D2 equals to X minus 3. So R2 ialah 0. Okay. Kemudian kita ada mark dia. Mark dia ialah dx. Kan Madam kata x square minus 9. Kita kena check kan. Kan kita kena check. Check apa? Syamimi. Nurul Syamimi. Kita nak check apa? Dx equals to x square minus 9. Kemudian kita kena check. Check apa tu Syamimi? Apa yang perlu kita check? Nurul Syamimi Afrina. Kamu pernah tengok tak minggu lepas Sasa baru trending kot Squid Game. Tengok tak Squid Game? Tak ada Netflix madam. Tak ada Netflix madam. Tak ada. Rumah blackout, rumah blackout. Internet tak ada madam. Benda asal kan. Kalau kamu tengok mak, mak tak bagi madam. Kalau kamu tengok sikit game kan. Kan game dia yang pertama tu kan. Game dia yang pertama tu. Apa dia main game apa tu. Siapa god kena tembak kan. Benda asal macam siapa yang lambat jawab soalan dia kena tembak. Sesuai sangat. Bahaya tu madam. Tak elok tu. Baru dia appreciate sikit. Dia dapatkan duit berjuta-juta tu kan senang kan. Inilah kita nak dapatkan ilmu yang amat berguna ni kita kena macam tu lah kena sacrifice. Kita kena tahu ada bahaya di hadapan. So aku kena fokus ni. Kan. So kalau kena tembak kan. Balik main ni tibai orang-orang ni. Syamimi. Mana Syamimi ni? Syamimi Afrina. X square minus 9. Kita kena check apa? Apa yang kita kena check? Tak ada. Shifa? Nurul Shifa, kita kena check apa ni? Kalau divisor kuadratik, kita kena check apa? Check dia boleh faktor atau tak? Okay, so ni ada faktor tak? Ada. Apa faktor dia? X minus 3 dengan X plus 3. Okay, X minus 3 and X plus 3. Nampak tak benda tu ni? Tak pernah nampak. Okay, benda tukar color. Dia tukar color. Masalah, mari kita tukar color. Color pol tukar color hitam. Okay. So, dx ialah X square minus 9. Kita cek. Oh, boleh factorize. X tolak 3, X tambah 3. Okay, rupa-rupanya yang dinyatakan itu ialah anak kembang. Dia baru jumpa anak kembang dia. Dah, X plus 3, X minus 3. And then baru kita buat macam yang Ernie buat ni. So, sepatutnya sistematiknya kau buat macam ni lah. Kamu buat yang ni untuk D2. Yang ni D1. D1X. Yang ni D2X. Nah, buat satu-satu. X plus X equals to 3, R3 equals to 0. Okay, nampak ada R3 equals to 0 sebabnya factor theorem dia. So, so 3A plus B. Sebab apa 3A plus B ni? Sebab dia nak ambil balik mod dia remainder ni. AX plus B. Dia mestilah dalam bentuk linear kan. Sebabnya mod dia ialah divisor tu ialah kuadratik. Bila divisor kuadratik, remainder akan turun satu anak tangga. AX plus B akan jadi linear lah. So, memandangkan kita punya X kat sini ialah 3. Okay, untuk D2 ni. D2 ialah X equals to 3. So, 3A plus B equals to 0. 0 sebab RX equals to 0.
Okay, please remember this is factor. And then D1, x equals to negative 3, remainder ialah 12. So, kita masukkan x equals to negative 3. Negative 3a plus b equals to 12. And then kita selesaikan, selesai. So, kita akan dapat a equals negative 2, b equals to 6. And your answer ialah negative 2x plus 6. Okay, and ni salah tulis lah tu. Nah, jealous. Negative 2x plus 6. Okay, faham dah? Sebab aim kita untuk soalan ni ialah ni, dia nak cari Rx untuk divisor kuadratik. Sebab tu Ax plus B tu. Nah, faham betul-betul. Boleh ada soalan tanya? Please. Ada soalan tanya. Saya ada tembak. Ada soalan tanya? Okay. Tak ada, madam. Tak ada. Jangan tak ada. Minggu depan bila tanya balik. Okay. Number two. Let's look at number two. Dia tanya apa? Nurul Nabila. Tolong baca soalan number dua. Nurul Nabila. Ya, madam. The polynomial PS is given by PS sama dengan S kuasa 3 tolak 3 S kuasa 2 tolak 2 S tambah 6. Use the factor theorem to show that S tolak 3 is factor of PS. Okay. B? Write PS in the form S tolak 3 at A S kuasa 2 tambah B S tambah C giving the values of A, B and C. C? Hence of PS sama dengan kosong. Okay. Alright, sana. Sekejap, bila nak tengok kawan kamu yang lain di Cheng An buat macam mana? Betul form. Okay, boleh tengok Cheng An. Okay, so dia bagi ni Px is given by x cubed minus 3x squared minus 2x plus 6. Use the factor theorem to show that x minus 3 is the factor of Px. Okay, good. Dia dulu kita guna factor theorem sahaja. So, factor theorem kata apa? Factor theorem kata apa? Factor theorem kata if Pa equals to 0, so x minus A is a factor. Nah, if Pa equals to 0, jadi kita hanya perlu tunjukkan benda ni je. PA equals to 0. Nah, kita hanya perlu tunjuk yang tu saja. So kat sini mari kita tengok yang Cheng An, buku Cheng An. Okay, ni yang Cheng An buat. Ni soalan 2A dia. Okay. So diberi X minus 3 is a factor. Okay. Jadi di sini kita tulis ni DX equals to X minus 3. So X equals to 3. Okay. Jadi A kita ni ialah 3 lah. A kat sini ialah 3. So P3 equals to, okay, so kau masukkanlah 3 bla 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 bla. And then dapat P3 equals to 0. Sure je lah. Nah, sure. So by using factor theorem. Okay, 2A. And then 2B. Okay, 2B kita kena guna long division. Okay, long division sebab kita dah ada satu divisor which is X minus 3. Nah, so ni adalah divisor kita X minus 3. So PX kita ialah yang ni. So kita masukkan dalam bentuk long division lah. X cube minus 3X square minus 2X plus 6X minus 3. So buat macam biasa yang madam buat minggu lepas. So akan dapat X minus 3 X square minus 2. Okay. So A ialah 1, B 0, C negative. Mudah saja. And then C, solve. Bila soalan kata solve bermaksud kamu kena cari nilai X. Itu maksud dia. Which mean root lah. Kamu kena cari root. Bila solve maksudnya kamu kena cari nilai X. Okay. So PX equal to 0. So X cube
Ini macam ni saja. Okey, kamu lihat macam ni. Medium buat kat sini lah. Kita tahu x cube minus 3, x square minus 2, x plus 6. Okey. Okey. Equals to cantik. Sekejap. X cube minus 3x square minus 2x plus 6 equal. Okay. X minus 3. X minus 3 dengan x square. Apa? X square. X square minus 2. So x square minus. Sekarang minus 2. So kamu boleh buat macam ni lah. X minus 3. X square minus 2 equals to 0. Okay, equals 0. So X minus 3 equals to 0. So X equals to 3. Okay, untuk yang sebelah tu, X square minus 2 equals to 0. So X square equals to 2. X equals to plus minus set 2. Okay, so bermaksud X equals to 3 set 2 and negative set 2. Okay. Kita boleh pecah dah. Bila sampai factorization tu, kita dah boleh pecah kepada 2. Equal to 0, equal to 0. Nah, kamu tak perlu nak buat macam yang Cik Eng buat ni. Ini tak perlu, tak apa. Tak payah. Okay. Right. Number 3. Okay, settle number 2. Okay, now let's proceed with number 3. Kamu nak tadi ya? Syafiqah Maisarah. Syafiqah? Tolong baca soalan nombor 3. Syafiqah Maisarah. Baca je soalan nombor 3. Syafiqah Maisarah. Ni kena tembok kan kalau macam ni ni. Main Squid Game ni boleh eliminate awal kan. Syafiqah Maisarah. Tak ada. Nuri Nabiha. Nuri Nabiha. Cepat, ini siapa nak jadi pemain 456 ni? Ha? Pemain 456 tak jumpa ke ni? Nuri Nabiha. Farha Izzati. Ya, saya. Farha, baca je soalan. Soalan nombor 3. Given that 2x minus 1 is a factor of px equal to 8x cubed plus 4x squared plus kx plus 15. A, find the value of k. B, factorize px completely. Okay, thank you. Liana. Liana Adani. Liana Adani. Ya, madam. Okay. Liana, tolong tolong bagi tahu sat macam mana step kita. Macam mana ya, madam. Buat. Tolong explain macam mana nak selesaikan soalan nombor 3. Nak kena buat apa? Tulis. Nak kena tulis. Di bracket 1 per 2 equal to 0. Cina tulis apa? 2x minus 1 tu kan factor dia. Okay. So x equal in to other word, in other word, 2x minus 1 ni apa? Divisor, quotient, polynomial. Divisor. Divisor yang tu minit tengah. So for here, tulis dx equals to 2x minus 1. Then? Lepas tu tulis x equal to 1 over 2. Okay, good. Seperti yang cik buat ni, x equals to 1 over 2. Kemudian?
And then X tu masukkanlah dalam PX tu, substitute. Okay, substitute bla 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 bla, so dapat K equals to negative 34. Negative 34. Good, substitute saja. Kemudian yang B, factorize PX completely. Macam mana kita nak buat? Kena guna long division. Kena guna long division. Good. So guna long division yang macam cik yang buat ni, kita substitute lah K. Okay, substitute K negative 34X. Alright. So kita buat long division. Bla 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 bla. So akan dapat remainder 0. Kenapa dapat remainder 0, Liana? Sebab 2X minus 1 ni dia punya factor. So remainder dia 0. Good. Well done. Excellent. Okay, bakal 456. Bakal 456. Akim nak jadi awal Akim? Madam jadi kontes nombor 1 eh. Saya tak tengok lagi Madam. Ya Allah tu. Tak sempat eh. Serius, tak sempat. Tak sempat, tak sempat. Bagus, bagus. Yang nanti kita mahu dengar. Okay. So, alright. So, dapatlah PX kita. Okay, 2X minus 1, 2X minus 3, 2X plus 5. Please remember, bila dia kata factorize completely, nampak ni? Factorize completely, bermaksud kamu kena factorize everything. Selagi boleh factorize, factorize. Okay. Bila kamu buat long division, kamu akan dapat quotient. Okay. Quotient kamu ialah QX equals to 4x square plus 4x minus 5. Okay. Check. Boleh factorize atau tak boleh factorize? Tekan kalkulator. Tekan-tekan kalkulator. Oh, boleh factorize lah. Akan jadi 2x minus 3 dengan 2x plus 5. Ini baru factorize completely. Jangan tinggal jawapan macam ni. Okay, nanti kamu hilang markah. Nah, hilang markah. Okay, settle number 3. Then let's proceed number 4. Okay, number 4. Find all the possible value, possible zeros of the polynomial if one of the zero is given. Mudah saja. Okay, dia bagi tahu satu zero. Okay, untuk setiap soalan macam A, dia bagi zeros yang pertama ialah negative 3. Okay, bila dia bagi zeros yang pertama ialah negative 3. Khalisah Najla. Khalisah. Yes, saya Najla. Okay, zeros negative 3. Root dia apa? X sama dengan negatif 3. Pandai, X sama dengan negatif 3. Dia punya faktor dia apa? X tambah 3. X tambah 3, well done. Good job. 456. 456. Kita jumpa 456 kita. Okay. So faktor X plus 3, root X equal to negatif 3, 0 ialah negatif 3. Nah. Okay, so find all the possible values of zeros. Mudah saja. Kamu kena buat apa? Madam. Kita buat long division untuk dapatkan semua tu. Untuk dapatkan semua zeros. So, kamu buatlah long division tu. A, B, C dan D. Okay. Kamu kena ubah daripada zeros yang diberi kepada factor. Mudah saja. Okay, mudah. Ubah saja. Macam soalan A. So, divisor kita ialah X plus 3. Nampak tak? X plus 3. So, bila kamu buat long division, kamu akan dapat seperti ini. Okay, yang seperti yang madam buat tu, X plus 3, X square minus X minus 2. Okay, tak menjawab soalan lagi. Nah, tak menjawab soalan, nak find all the possible zeros. Kita nak cari semua zeros. So, kita factorize completely. So, akan dapat X plus 3, X minus 2, X plus 1. Okay, betul ke jawapan ni? Betul. Betul ke ni jawapan ni? Salah. Belum lagi. Okay, belum. Ni belum jawapan akhir. Jawapan akhir nak zeros. Dia nak zeros. So zeros hanyalah single sahaja. Nah? Single value sahaja. Okay, single value. Okay. Dia nak single value. So maksudnya zero kita ialah negative 3 to negative 1. Ni. Negative 3 to negative 1. Jangan tinggalkan PX equals to X plus 3, X minus 2, X plus 1 tu salah. Kalau dia kata find all the roots. So kalau find all the root, X equals to negative 3, X equals to 2,
x equals to negative, tadi negative 1, negative 2. Nah, senaraikan macam tu. Ikut apa yang dia nak. Dia nak 0, senaraikan 0. Sekarang dia nak root, senaraikan root. Sekarang dia nak factor, senaraikan ikut cara factor lah. Dan begitulah seterusnya. Untuk B, C, D. B, C, D. Okay? Madam. So, ya, yeah, Idana. Kalau tekan kalkulator je tak boleh, eh? Tak boleh. Tak boleh. Mudah je orang tekan kalkulator. Madam, saya dapat. Madam, guna tekan kalkulator. Senang je. Mesti lah dapat. Memang pemakahan kena tunjuk, eh, Madam? Yes, kena tunjuk. Wajib. Wajib. Kalau dia tak beri markah kamu. Kau tengok kalkulator. Oh, even... Even kita yes. Buat factorization macam contoh kan soalan yang A tu letak x minus 2 bracket x plus 1 bracket x plus 3 equal to 0. Tak boleh. Buat long division. Kena juga eh. Okay. Yeah. Markah dia kat long division. Soalan macam ni markah dia long division. Dia nak step kamu. Dia nak kamu keluarkan benda ni. Ni. Dia nak kamu keluarkan. Apa yang kamu kena darab dan bahagi dapat hasil apa? Kamu kena darab apa? Apa hasilnya? Kena darab apa? Apa hasilnya? Dia nak tengok step tu. Nah, ni memang kena buat long division. Kalau tengok kalkulator mudah saja. Markah tak ada lah. Ni kena buat lah. Tak boleh tekan kalkulator. Kalkulator hanya guna untuk check sahaja. Okay. So untuk A, faktor yang kamu perlu buat ialah X plus 3. Okay, untuk B ialah X minus 2, untuk C X plus 2, untuk D X minus 4. Okay, so gunalah factor ni untuk buat long division dan kamu akan dapat zeros. Okay, ada soalan? Boleh? Calculator hanya untuk check sahaja. Kalau korang perasan, zeros tu semua akan dapat remainder kosong lah. Zeros, okay? Sebab tu dia panggil zeros. Remainder dia kosong. Okay, can we proceed to next tutorial? Tutorial 5 of 9. Voice mesti. Oh, 1, 2, 3 soalan je. Boleh habis awal. Okay, jom dia pergi habis awal. Madam contest nombor 1 kot. Ni rules game madam. Rules madam. Tak sebenarnya madam kata 2 jam tutup 4 and 5 kan? Okay? Lagi madam boleh jalan, madam jalan. Okay. Tutup 5 of 9. Okay, soalan yang pertama. Apa tadi ya? Fazrin, soalan pertama please. Baca. Fazri baca soalan pertama. Given x minus 1 and x plus 2 are factors of the polynomial x 2x cubed plus bx squared plus qx plus 2. Find the values of constants b and q. Okay. So dia nak diberi x minus 1, x plus 2, okay, sx and so on. So sekarang ni senaraikan apa benda yang dia beri kat sini. Farah and Syirah. Farah, tolong senaraikan apa yang dia bagi. Senaraikan apa yang diberi. X tolak 1. Ya. X tolak 1. Lepas tu X tambah 2. Apa-apa? Kami dia divisor ke D ke R ke Q ke?
divisor. Apa? D1 ke D2 ke? D1. Nama. Okay, bagi nama kat Madam. Tak maaf. Madam dah tunjuk contoh banyak lah. D1 X minus 1. Haa. R1? R1 tak ada. Kenapa tak ada? R1 0. Kenapa 0? Sebab dia faktor... Kenapa? Sebab dia faktor teorem. Sebab dia faktor. So dia bagi tahu faktor tu. So, ha. Kan? Haa. Okay, gitu? Gitu X tambah 2. R2 0. 0. Okay. Okay, good. Yang tu lah dia bagi lah. Okay, so S tu ialah polynomial. Find the values of the constants P and Q. So, so sekarang ni kita hanya perlu buat apa? Apa yang kita perlu buat? Farah Aisyah. Step pertama nak kena buat apa? Chapter 6 kan? Dah 3 buku Madam tengok. Tapi kenapa kamu tak tulis D1, D2? Kamu tahu tak tu markah? Tapi taklah kalau boleh BOD dapatlah markah tu. Takut kalau tak boleh BOD je. BOD tu benefit of doubt. Kamu buat tu bagilah sistematik sikit. 3 buku Madam tengok. Nah. Dia bagi X minus 1. Tulis tu apa dia? D ke R ke P ke Q ke? Tak nak tulis macam contoh ni buku Yusof ni. Okay, tengok tulis macam ni. X minus 1, X equals 1. Apa dia? Apa dia? Amda tu. X minus 1, X minus 1 tu apa dia? Nah, bagi tajuk kat dia. Tak mahu tulis macam tu tengok ni. X plus 2, X equals negative 2. Apa dia? Tulis depan ni D1. Okay. And then ni ialah D2. Okay. So Farah Aisyah, step nak buat apa? Apa benda, apa apa step dia? Farah Aisyah, apa step dia? Farah Aisyah, kena tembak awal. Pemain tu nombor berapa kan? Kena tembak awal. Siapa dah tengok? Ini dah habis ke Madam? Habis apa? Madam habis tengok ke? Haa, nah, Madam tak habis tengok pun. Madam tengok kat TikTok je pun. Oh, Madam layan TikTok. Jerung merah ke Madam? Jerung merah tak sempat layan lagi. Oh, nanti dia lagi Medan, dia lagi hebat lah. Lagi hebat dia masuk. Tak, bila tengok Jerung merah punya video, mendoh ni. Macam pelik. Gempak kan Madam? Tak, bila tak nak brain lah Jerung merah. Jerung merah nak lalu ni Madam. Ferrari merah. Ni apa? Apa step nak buat apa ni? First kali ni kita dah solve. First kali yang dx tu kita buatlah x sama dengan 1. X sama 1. Good. Okay. Kemudian lepas tu kita guna formula yang px sama dengan 0 sebab okay, remainder dia 0. Yes, yeah, good. Well done. Excellent. So kita guna p x equal to 0. Okay, that. Lepas tu kita gantikan 1, kita substitute 1 tu dekat x kat dalam s dekat okay, sx tu. Okay, good. So kita dapat? Kita akan dapat 4 tambah P tambah Q. Okay, so ni akan jadi P tambah Q equals to negative? 4. 4. Okay, next. Okay, lepas tu kita buat yang guna divisor kedua. X sama dengan negative 2. Kita substitute dekat dalam SX juga. Sebab dia pakai apa polynomial yang sama. Lepas tu kita dapat nanti last sekali paling kecil dapat 2P tolak Q sama dengan 7.
Okay, good. Ni question kedua. Alright. Kemudian? Okay. Lepas tu kita guna kesamaan serentak. Saya buat nombor satu tu kita tolakkan dengan yang kedua. Satu tolak dua ke? Apa dua satu tambah? Tambah. Tambah. Okay, satu tambah anak, satu tambah dua. Dapat apa? Dapat P sama dengan satu. Tiga P sama dengan tiga P tiga. Okay, so P sama dengan satu. Alright? Then Q. Lepas tu Q kita substitute dekat dalam yang pertama persamaan. Lepas tu kita dapat nanti Q negatif lima. Okay, good. Okay, well done. Thank you, Ernie. 456, 456. Berapa juta lah. Kena lupa lah berapa juta. Okay. So, P equals 1, Q equals negative 5. Mudah je. Nampak kan? Polinomial. Dia hanya main masuk-masuk-masuk, dapat. Masuk-masuk-masuk, dapat. Ha? Mudah. Ni game. Game no apa lah. Okay. Next. Number 2. Aisyah. Nur Aisyah. Hi, saya madam. Okay, number 2. Baca soalan. Number 2. Given polynomial Px equals to mx cubed plus nx squared minus 1 with 2x minus 1 is one of the factor and Px has a remainder of 4 when divided by x minus 1. Determine the values of m and n. Hence, factorize Px completely. Okay, good. Aishwa? Aishwa Mudia? Ya, madam. Tolong listkan kat madam apakah maklumat yang diberi. Keluarkan maklumat yang diberi. Ada faktor 2x minus y. Lagi tak kat madam? D ke Q ke R ke P ke? D, Dx. Dx sama dengan 2x minus 1. D1. D1 ke? Tak, D je. D ke D1 ke D2? D1. D1. Okay, D1 equal to apa? Betul. Betul. Okay, then R? Lepas tu R dia, R dia kosong. Sebab apa ada kosong? Sebab factor theorem. Factor. Ni. Sebabkan factor theorem ni. Sebab ni word factor ni. Okay. Sebab dekat statement dia beritahu dah tu ialah factor. So ada kosong lah. Next lagi. Maklumat apa lagi? D2x minus 1. X minus 1. Then? R2 4. X equals to 4. Okay. Dah, yang tu je? Yang tu je. Alright, good, well done. Okay, so mari kita tengok penyelesaian dia again. Yusof! And semua lah, bukan dekat Yusof sajalah no. But macam medium list tu. D1, D2, jangan malas eh. Jangan malas. Okay. D1, D2, R apa semua tu. So, how to solve this? Ain Afiqah. Tolong explain macam mana kita nak solve soalan ni. Mula-mula. Ain Afiqah. Mana Ain Afiqah ni? Tak ada. Adira. Adira. Adira Suhada. Hi, madam. Okay. Tolong explain how to solve this question number 2. Mula-mula. Mula-mula yang D tu. Buat X equal to 1. D tu. Lepas tu, yang dia punya factor tu. Oh, X equals 1. D2 ni kita buat X equals to 1.
Lepas tu yang factor tu saya buat x equal to 1 over 2. Yang mana Yusuf punya x equal to 1 lah. Mana dia tak nampak. Okay, okay, okay. Okay, yang ni. Okay, so boleh dengan x equal to 1 yang ni lah. Yang Yusuf buat ni. Okay, okay. Proceed, proceed. Awli tadi Adila. Proceed. Lepas tu yang factor tu 2x minus 1 kan. Buat okay. X equal to 1 over 2. Okay, then. Lepas tu yang x equal to 1 over 2 tu ganti dalam px tu. Lepas tu ganti m kurungan 1 over 2 sampai habis buat sampai dengan kosong. Okay, sama kosong sebab R dia ikut 0 kan? Okay. Lepas kemudian tu, lagi? Yang dah buat R ikut R 1 per 2 ikut 0 tu last kali jawapan dia dapat 1 per 8 5 M plus 1 over 4 N minus 1. Equal to? Equal to 1. Tak. Mana? Yang 1 over 4 N equal to 1. Ah, equal to 1. Okay. 1 over 8 M plus 1 over 4 N equal to 1. Okay. Ni equation pertama. Guna equation kedua dapat apa? Equation kedua tu saya dapat yang kedua tu saya dapat M plus N equal to 5. Okay, good. Then buat apa? Seterusnya? Lepas tu seterusnya saya buat M tu sama dengan 5 tolak N. Lepas okay, tu inilah. Okay, M dengan 5 tolak N. Okay. Lepas tu saya gantikan yang 5 tolak N tu dalam equation yang nombor 1. Okay. Blah. Saya dapat. N sama dengan 3. Lepas tu M dapat 2. M dapat 2. Alright. Kemudian. Next. Yang factorize PX completely tu saya tak buat lagi. Dah tak habis lagi ni. N dapat 3. M dapat 2. Lepas tu. N3, M2. Bapa? Nadira? Bila dapat N, bila N sama dengan 3, M sama dengan 2, kena buat apa? Lepas tu kena factorize. Sebelum factorize tu tulis dulu, PX. Tulis. Ganti je. Ana, gantikan dulu tempat M dengan N tu, PX tu X cube plus 3X square minus 1. Okay? Kita dah dapat. 2x plus 3x square minus 1. Okay, good. Kemudian dia minta factorize completely. So, bila factorize completely, kita buat long division lah. Okay, buat long division sebab dia nak satu lagi factor ni. Okay, so kita factorize completely, buat long division. Kamu boleh buat long division gunalah 2x minus 1 ataupun 2x minus 1 is one of the factor kan. Okay, kita guna factor. One of factor and we have a remainder of 4 when divided by x minus 1. So, kita guna 2x minus 1. Factorize completely. So, remainder mestilah kosong. X square plus 2x plus 1. So, akan dapat 2x minus 1. X plus 1, X plus 1. Which is yang ni ialah 2x minus 1. X plus 1 square. Number
Alright. Bila factorize complete tu, bila factorize completely tu, bermaksud kamu mesti akan dapat R equal to 0. Sebab tu dia pilih factor 2x minus 1. Dia tak pilih bahagi dengan x minus 1. Sebab x minus 1 ada remainder. Ada remainder equals to 4 tu. Okay, tak mau sebab soalan nak factorize px completely. Okay, so remainder kena kosong. Bila remainder kena kosong, kita kena ambil yang factor. Yang factor ialah 2x minus 1. Okay, and okay, number 3. Okay, number 3. Find the third degree of polynomial if p1 equals to p negative 2 equals to 0, p negative 1 equals to 4 and p2 equals to 28. Okay, sebab tu madam nak kamu practice. Senaraikan apa maklumat yang diberi. Senaraikan D1, D2, R1, R2 and so on. So that nak kita tahu apa benda yang bila diberi soalan bentuk lain, kamu tahu benda tu apa. Macam soalan nombor 3. Find the third degree of polynomial if dia bagi tahu P1 equals to P negative 2 equals to 0. P negative 1 equals to 4. P2 equals to 28. Dia bagi tahu macam tu saja. Kan? So apa benda yang dia bagi tahu ni? Nawar Sakinah. Nawar. Okay. Yeah. Tolong bagi tahu kat madam dia bagi tahu apa ni? P1 equal to P negative 2 equal to 0. Tolong bagi tahu D, R ataupun anything. So that kita boleh solve. Soalan ni saya tak berapa faham madam. So saya skip. Okay, kita okay, faham soalan. Sekarang ni faham. P1 equal to P negative 2 equal to 0. Ni apa dia ni? Sebab kita dah sentuh factor theorem. Kita dah sentuh remainder theorem. Itu apa dia? Kalau dia tulis P1 equal to P negative 2 equal to 0. So apa maklumat yang kamu boleh senaraikan daripada equation tu? And awal? P1 dengan P negative 2 tu factor. Okay, factor. Good. So kita nak tulis macam mana? D ke R ke P ke Q? D1 x minus 2, R1 x plus 2. Apa? D1. D1. X minus 1. X minus 1. Okay. So R1. R1 x plus 2. R1, R1 sayang. R1. Oh, R1. R1. R1 x plus 1. Tadi kamu kata dia bagi tahu ni factor P1. Oh, R1 0. Dia bagi tahu P1 P negative tu equal to 0, dia bagi tahu factor. So R1 dia apa? R1 dia 0. 0 dah factor kan tadi kamu kata. Ni dia bagi tahu 0. Nah. Then D1 D2 D1, D2, D, D2, X plus 2. Good. R2? R2 equals to 0. 0 juga. Lagi? Itu P negative 4? Yang tu. Itu siapa? Itu D3. Oh, D3. D3? X plus 1. R3? 4. 4. D4? D4, X minus 2. R3, R4 equals to 28. 28. Okay, good. Sekarang ni dia kata dia nak yang kita cari third degree of polynomial. Bila third degree of polynomial, polynomial kita mesti macam ni. Px equals to Ax cubed plus bx squared plus cx plus d. Okay. So, dia dah bagi tahu dua faktor kat sini. Jadi, bermaksud kita akan ada x minus 1, x plus 2. Okay. Bila third degree polynomial, bermaksud ada tiga faktor. Ada tiga faktor. Dan satu lagi faktor ialah kita tulis dalam bentuk AX plus B. Nampak tak? Okay.
So x minus 1, x plus 2, ax plus b. Jadi kat sini, okay, ax plus b nak cari. Kita nak tahu a dengan b tu macam mana. Nak tahu a dengan b, lepas tu dia bagi d3 dengan d4. Faham? Okay? Baik, so mari kita tengok apa yang kawan-kawan buat. Number, main number 3. Yusof, number 3 mana? Amidem, gaib Amidem. Ha? Apa? Tanya nombor 3. Okay, tak apa. Saya okay. Tak tahu nak buat Amidem. Tak tahu nak buat. Okay, baik. So sekarang ni, okay baik. So sekarang ni PX kita dah tahu. Kita ada dua faktor. X minus 1 dengan X plus 2. Dan kita tak tahu satu lagi faktor. AX plus 3. Yang tu kita tahu. Jadi, kita diberi yang ni. Okay. Okay. So, bermaksud. Okay. Yang ni akan jadi x equals to negative 1. Yang ni akan jadi x equals to 2. Masukkan sahaja dalam px menggunakan remainder theorem. Menggunakan remainder theorem, kita tahu rx equals to pa. Okay, rx equals to pa. Penting sini lah. Baik. So jadi media tulis px equals to x minus 1 x plus 2 dan yang kita nak cari ax plus b. Untuk lengkapkan dia menjadikan sebagai third degree polynomial. Okay, baru dia lengkap lah. Ada 3x maksud ada x kuasa 3. Okay. X minus 1 kita dah tahu. Individu tu x minus 1. X plus 2 kita tahu dia x plus 2. A x plus b yang kita tak tahu. Jadi yang ni yang kita nak minta tolong daripada D1 lah. Mereka bagi D1 lah. D1 x plus 1. So R1 ialah 4. Kemudian kita ada D2 x minus 2. So D1 x minus 1 madam. Bukan. Madam ambil yang ni. Madam rename balik yang D3. D3 tu medium linear sebagai D1. Oh, faham. Okay. Nah, medium linear balik. Okay. Sebab medium nak guna yang tu, nak minta bantuan tu untuk cari AX plus B tu. So, R tu 28. Good. 456 eh. Okay. Okay. So, menggunakan remainder theorem, X equals to, kali ni. X equals to negative 1. So Rx equals to PA. Nampak? Kita guna remainder theorem. So Rx 4 equals to negative 1 minus 1. Negative 1 plus 2. Negative A plus B. Okay. So kita akan dapat apa? Kita dapat 4 equals to negative 1, negative 2, negative 1 plus 2, 1, and then negative A plus B. So akan dapat 4 equals to 2A minus 2B. Betul tak? 2A minus 2B, am I right? Betul tak? Betul. Okay, good. So A minus B equals to A sebelah sana and then this side pula again remainder theorem Rx equals to PA, okay, where X kita ialah 2. So bermaksud 28 equals to okay, so masukkanlah 2 minus 1, 1, 2 plus 2, 4, so 2A plus B. So 28 equals to 4 A plus 4B. Nah? 8A plus 4B. Okay. So, B plus 2A equals to, oh tak boleh. 8A plus 4B equals to 28. Then buat apa? Ni equation pertama, ni equation kedua. So, kita buat ikutlah kalau kamu nak darab lah. Medium buat macam ni. Medium buat. Ini darab 8 lah. 1A darab 8. 8A tolak 8B sama dengan 16
Okay. So ni question ketiga. So Madam buat 3 ataupun 2 tolak 3. 2 tolak 3. 12D. Lepas tu 28 tolak 16 berapa? 28 tolak 16 dapat 12. B equals to 1. Betul? B equals 1. Mana? Jawapan? Betul tak B equals to 1? Betul. Betul. Tu mana dia? Oh, tak dapat lagi dah. Mana dapat lagi? Okay, sabar, sabar. Okay, B equals to 1. Okay, tak apa. So, A kita akan dapat A equals to B1. A equals to 3. Okay. So, kita masukkanlah dalam equation PX tadi. PX equals to, tolong tanya kalau tak, kalau kamu tak faham. Okay. So, masuk tadi A ialah 3X tambah 1. 3X tambah 1. So, okay, kita kembangkan. Dia nak third degree kan? So, kita kembangkanlah. Menjadikan third degree tu. X square. X square plus 2X. Minus X minus 2. 3X plus 1. X square plus X minus 2. 3x plus 1. So, akan dapat 3x cube. 3x cube plus x square plus 3x square plus x minus 6x minus 2. So, dapat 3x cube plus 4x square minus 5x minus 2. Betul jawapan. 3x cube. 3x cube plus 4x square minus 5x minus 2. Yes. I got it. Pandai tak, madam? Pandai kan? Okay. So, macam ni lah jawapan. Faham? Last sekali baru kamu kembangkan saja. No? Sebab dia bagi maklumat tu find the third degree of polynomial. So kamu kena carilah polynomial daripada maklumat yang diberi. Faham? Kelas? Jangan tidur ah. Ha? Tengah hari ni tak mahu tidur ah. Ha? Boleh? Nadia? Boleh Nadia Wahida? Nadia boleh Nadia? Ni mesti tengok masa kelas madam eh. Ha? Paling awal tembak 324 eh. 324. Yang second kena tembak tu apa? Okay. So, settle. Nah, tutup 4 and 5. So, I'm a contestant number 1. So, this is my game. So we will proceed to tutor 6 of 9 eh? Ada soalan tak? Tutor 4 and 5 please class. Nadia Wahida, Yusof ada soalan tak? 4 or 5? Tak tak? 1 2 3 habis mati tembak. Astaghfirullahaladzim. Indah Dida menjawab pun. Musyik. Musyik okey Musyik. Musyik kena tengok kat chat lah. Musyik mic okey Musyik. Mic tak okey ke? Alhamdulillah. Okay. So tutorial 6 of 9. Mari kita tengok tutorial 6 of 9. Express the following in partial fractions. Alamak partial fractions pula dah. Bila sentuh lah tadi partial fraction. Bila tak sentuh lagi. Belum. Bila tak sentuh lagi partial fraction. Yang dah sentuh tadi remainder theorem. Remainder theorem, factor theorem, long division, roots, zeros and factor. So sekarang ni partial fraction. Okay, so now mari kita tengok.
A3, T3. Okay. So, mari tengok partial fraction. So, this is the last subtopic dalam chapter 6. Last subtopic. Siapa angkat tangan? Last subtopic dalam chapter 6, which is partial fraction. Dia tak susah, tapi dia mencabar. Tapi tak secabar chapter 5. Dia okey-okey. Dia boleh makan popcorn, tengok Squid Game. Dia macam tu. Okay, dia tak macam chapter 5 yang memang chapter 5 memberi akan fokus. Tapi yang ni lebih pada computation je. Okay. Alright. Chapter 6 polynomial. 6.3 partial fraction. Apa benda partial fraction ni? Okay. A fraction can be expressed. Madam mute, madam. Madam. Madam mute dari tadi ke? Baru je, baru. Baru lima saat. Baru lima saat. Thank you. Aku boleh cakap langsung lah. Tak tahu bila tekan, madam tak pasti. Dia tekan kot. Okay, so partial fraction. A fraction can be expressed or decomposed as the sum of two or more separate proper fraction. Okay, maksudnya dia kita boleh pisahkan. Okay, kita boleh pecah. Okay, tapi nak pecah dia, okay, partial fraction ni, nak pecah dia, oh, kamu kena tahu ada proper dengan improper fraction ni. Okay. Apa dia, dalam ni ada proper fraction dengan improper fraction lah. Okay, proper fraction dengan improper fraction. Apa maksud proper fraction? Haziq Adam, apa maksud proper fraction? Ataupun apa beza proper fraction dengan improper fraction? Apa beza ni, Pak? Haziq? Ya, madam. Apa beza proper fraction dengan improper? Proper fraction dengan improper? Nampak gaya je lah. Nampak gaya yang proper tu, dia betul. Improper tak betul. Elok tak elok tu. You good. Tak apa. Yang penting kita ada jawapan. Bukan kata tak tahu kan. Dia terlupa okay. Ni madam. Lupa. Dalam lecture saya ada sebut tak pasal proper dengan improper kelas? Siapa tengok lecture? Boleh benda tengok siapa tengok. Mesti lah semua kena tengok kan? Apa soalan madam? Siapa tengok lecture? Tak kena betul soalan tu. Kita tengoklah lecture. Dan lecture ada tak ada sebut? Proper, improper ni? Tak ada. Tak ada, dia tak sebut lah. Okay, okay. Kalau kamu akan belajar proper fractions. Proper fractions ialah degree, okay. Degree denominator is more than degree of numerator. Ni proper fraction. Proper fractions. Degree denominator more than degree numerator. Itu proper. Okay. Kalau improper, improper sebaliknya lah. Degree denominator less than degree numerator. Mudah saja. Tapi untuk kamu, kita akan belajar proper fractions. Okay. So, baik. Bila kita tengok proper fraction, okay, apa dia linear factor? Tengoklah kamu tengok yang Madam present ni. Ya. Ada linear factor, ada repeated linear factor, ada quadratic factors. Ni kita nak tengok apa sebenarnya? Apa benda yang kita tengok? Fauzan. Kita tengok apa? Apa maksud linear factor ni? Repeated linear factor apa dia ni? Fauzan? Ya, yeah, madam. Apa maksud kat sini linear factor, repeated linear factor, quadratic factor? Dia nak cakap apa sebenarnya?
Macam mana ni sekejap. Macam mana? Macam mana? Entahlah. Okay. Sekarang ni kita bincang pasal partial fractions. Bila partial fraction pecahan, ada numerator dengan denominator. Nah, ada numerator dengan denominator. Baik, contoh. Okay, contoh. Madam bagi. Okay, dia bagi kat sini. Dia bagilah proper fraction. Okay, PX. Okay, PX over. Nampak tak? Dia bagi dalam bentuk ni. Okay, contohlah diberi macam ni lah. Ni polinomial PX over A 1x plus B. Contohlah A 2x plus B. Ni B2, ni B1. Jadi yang ni kita boleh pecahkan dia. Kita pecahkan dia macam mana? Kita pecahkan atas ni A over A1x plus B1 plus B over A 2x plus B2. Okay. Tapi persoalannya, macam mana kita nak tahu bentuk kita nak pecah tu? Ha, tu persoalannya. Bila diberi proper fraction, okay, proper fraction ni lah. Okay, denominator, numerator semua ni. Okay, bila kita nak pecahkan tu, sebab dia kata boleh pecah. Nampak tak dia kata? As the sum of two or more separate proper fraction. Nampak tak? Sebab dia kata boleh pecah pada sum of two or more. Okay, tapi bila kita nak pecah, macam kita nak pecah? Apa indikator kita nak tengok? Dengar betul-betul ni. Pahit, Metri. Nah, siapa tadi? Betul lah, Arif. Semualah. Dengar betul-betul benda explain ni. Ayah pun benda tanya balik, ha? Okay. So, macam mana kita nak tahu bentuk bila kita nak pecah? Inilah kita nak tahu ni. Kalaulah linear factor in the denominator. Okay. Maksudnya kita tengok denominator dia. Kita tengok denominator. Contoh, okay. Contoh medium bagi macam ni. 3x square plus 4x plus 2. Contoh kan. Over. Mereka beri contoh saja tau. Over 2x plus 1. 3x minus 2. X plus 1. Okay. Kita tengok linear factor. Kita tengok denominator sahaja. Okay, ni contoh medium bagi ni. Ni tengok yang kali hitam ni. Okay, contoh diberi soalan macam ni. Kita tengok denominator dia. Apakah jenis denominator dia? Fahim Fitri? Fahim Fitri? Ya, betul. Tengok denominator dia. Apa jenis denominator yang diberi? Ataupun apa jenis faktor dia? Linear, kuadratik, kubik, apa dia? Kuadratik. Kuadratik? Denominator, sayang. Denominator. Linear. Ni bentuk linear, ni bentuk linear, ni pun bentuk linear. Nampak tak tiga-tiga tu bentuk linear? Betul tak? Betul. Kan? Tiga-tiga bentuk linear. So, bermaksud bentuk dia bila kita nak pecah ialah macam ni bentuk dia. Bila kita nak pecah, bentuk dia akan jadi macam ni. A over 2x plus 1 plus B over 3x minus 2 plus C over X plus 1. Faham? Media tak tunjuk cara soft lagi. Media cuma nak perkenalkan kamu how to identify the correct form. Nak identify dulu bentuk apa yang kamu kena buat. Okay, so kat sini media untuk linear factor. Okay, linear factor in the denominator. Macam mana kita nak pecahkan kepada beberapa form partial fraction tu? Macam ni lah. A over 2x plus 1 plus B over 3x minus 2 plus C over x plus 1. Okay. Sebab apa? Sebab kesemua ketiga-tiga linear factor yang kat denominator ni ialah berlainan. Berbeza. Linear factor yang pertama 2x plus 1. Yang kedua 3x minus 2. Yang ketiga x plus 1. Okay. Contoh seterusnya. Repeated linear factor. Macam yang mana tunjuk ni. Kalau kamu tengok ni kan. Repeated linear factor. Okay, bila repeated linear factor, cara nak tulis dia. Nampak cara nak tulis? Okay. Factor mana yang repeated? Factor mana yang repeated?
Passion. Oh. Ya. Yeah. Faktor mana yang repeated? X tambah 5. X tambah 5. Good. X tambah 5 yang repeated. Sebab apa? Sebab X plus 5 square. Nampak tak ada square? Nah. So yang tu yang repeated. Nampak tak? Sebab ada square. Tu yang repeated. Okay, bila repeated macam mana cara tulis? Oh, cara tulis dia macam ni. Bentuk dia ialah. Okay. A over X minus 3. Okay, dia ambil yang ni X minus 3. Plus B over X plus 5. X plus 5 saja. Plus C over X plus 5 square. Mesti tulis macam tu. Okay, sebab dia repeated factor. Ni Meda tunjuk bentuk lah. Meda tak soft lagi. Tunjuk bentuk dulu. Kemudian, kamu akan ada juga bentuk quadratic factors in the denominator. Okay. Bila quadratic factors? Macam yang tutur sebelum ni. Kamu tetap kena check. Boleh factorize ataupun tidak. Dia boleh turun anak tangga ataupun tidak. Okay, kamu kena check. Quadratic saja kena check. Quadratic saja kena check. So, contoh diberi, okay. 3 over x square minus 1, x minus 1. So, kat sini kita boleh nampak ni x square minus 1 bermaksud x minus 1, x plus 1. Okay? Boleh pecah. Oh, jadi bermaksud 3 over x minus 1, x plus 1 dengan yang original yang ada yang ni. X minus 1. Okay. Nampak tak? So, oh, ada repeated root. Betul tak ada repeated root? Daniel. Muhammad Daniel. Ya, madam. Betul tak ada repeated root kat situ? Betul. Apa yang repeated root dia? X minus 1 dengan X minus 1. Okay, repeated root ialah X minus 1. 456, 456. X minus 1 square. X plus 1. Okay. Dapat dalam bentuk repeated root. Nampak tak? Daripada quadratic tadi. Okay. Quadratic factors. Jadi repeated linear factors. Jadi macam mana form dia? Form dia akan jadi. Mari tulis balik macam ni. So that kamu faham. So 3 over x minus 1 square x plus 1. Okay. Kita nak pecah kan? Kita pecah kan? So a over x minus 1. Plus B over X minus 1 square plus C over X plus 1. Macam tu. Nah, kamu jangan tengok yang ni ya. Jangan tengok yang ni. Salah. Okay, jangan tengok yang ni. Yang ni. Sebab ni jatuh ke repeated root. Okay, so repeated root macam ni lah. Okay. Kamu boleh susun ikut skor kamu. Tak kisah. Ikut skor kamu. A over X plus 1. Plus B over X minus 1 plus C over X minus 1 square pun boleh. Tak ada masalah. Bila kamu compare dengan kawan kamu, bila compare dengan kawan kamu, kamu kena make sure lah. Kamu compare benda yang betul. Okay. Contoh, maksud madam. Katakanlah Cheng En buat A over X minus 1. Cheng En buat A over X minus 1. Jawi buat A over X plus 1. Cheng En tanya, weh, Jahi, what's your A? What's your A? Jahi cakap A Jahi lah. A over X plus 1. Tak samalah. Mana sama? Maksudnya, nilai Cheng En A sama nilai dengan B Jahi. So, kamu kena tengok denominator kamu apa. Baru kamu boleh compare. Nah, jangan pula kamu pergi tanya form tak sama. Kamu tanya, kamu pun kata, salah lah pula. Tak. Tengok denominator. Sebab kamu boleh susun. Nah, boleh susun sendiri benda tu. Okay. Tu saja. Plan? Faham tak? Yang tu saja untuk partial fraction. Okay, so now let's look at apa nama kita punya buku. So, mana dia? So, ni A3T3. A3T3. Mari kita nak jauhi. Tutu 6.
Okay. Kita tengoklah soalan pertama. Okay. Partial fraction ni mudah sahaja. Okay, dia mudah aja partial fraction. Kita tengok, okay, 7x minus 12 over x square minus 3x plus 2. Okay. Akif. Mana yes, pesan tadi? Nak tengok apa? Kena tengok apa? Tengok apa, madam? Ni. Biar dapat partial fraction, kita nak tengok apa? Nak tahu bentuk? Denominator dia. Good. Tengok denominator dia. Okay. So, denominator dia apa ni? Saya. Benda tak balau lah. Kita tembak lah. Denominator dia apa? Okay. X kuasa 2 tolak 3X tambah 2. Okay. X kuasa 2 tolak 3X tambah 2. Then? Saya buat EQN random. Alah EQN. So betul lah. Kena buat EQN. EQN dapat apa? 2 dengan 1. Bermaksud? X tolak 2, X tolak 1. Good. X tolak 2, X tolak 1. Nampak tak? So Amir. Amir Firdaus. Daripada kuadratik dia jadi apa lah ni? Amir. Amir Firdaus. Daripada kuadratik sekarang ni dia jadi? Amir Firdaus. Alif Hafifi. Daripada kuadratik jadi? Linear. Good. Daripada kuadratik jadi linear. Okay. So, okay good. Kita rewrite balik 7x minus 12 over x minus 2 x minus 1. Good. Nah, tulis macam tu. Okay. So, soalan nak dalam bentuk partial fraction yang mana dah. Express the following in the partial fraction. Okay. So, kita buka lah linear factor. So bila linear bentuk dia seperti ini. Memang macam ni. Okay, 7x minus 12 over x minus 2 x minus 1 equals okay, a over x minus 2 plus b over x minus 1. Okay. So kita solvekan dia. Cara nak solve dia. Cara nak solve tu mudah. Okay. Kita kenalah samakan penyebut. Okay, apa maksud samakan penyebut tu? Macam ni lah. Okay. Sini mak dia. Okay, mak dia ialah x minus 2, x minus 1. Bila kita pecahkan anak dia, hanya ada x minus 2 sahaja. Okay, lah ni aim kita. Kita nak jadikan a over x minus 2 ni mesti sama macam mak. Denominator mesti sama macam mak. Okay, jadi x minus 2, apa yang dia kurang? Oh, dia kurang x minus 1. Okay, dia kurang x minus 1. Jadi x minus 2 darab dengan x minus 1. Bila denominator darab x minus 1, numerator pun darab x minus 1. Mudah. Okay. Sama juga dengan B. B ada apa? B ada x minus 1. Tengok mod dia. Mod dia ada x minus 2, x minus 1. Oh, dia kurang x minus 2. Dia tak ada x minus 2. Jadi dia kena darab dengan x minus 2. Bila denominator darab x minus 2, atas pun kena darab x minus 2 lah. Okay. Kemudian barulah kita nampak denominator mak dia sama yang semua. Denominator sama. Yang ni sama-sama. Kita ambil numerator sahaja. Okay. Step seterusnya ialah kita selesaikan numerator sahaja. 7x minus 12 equals a x minus 1 plus b x minus 2. So kita ambil numerator sahaja. Okay. Okay, so bila dah ambil numerator, ha, part ni yang kamu bermain dengan nombor. Okay, kenapa bermain dengan nombor? Faham betul-betul ni, benda nak explain. Jangan tidur ah, tak mahu tidur. Kamu bermain dengan nombor. Okay, aim kita. Kita nak cari A dengan B. Aim kita ialah A apa dia, B apa. Okay, kenapa benda kata bermain dengan nombor? Okay, bila kita ada dua unknown, dua unknown nak cari nilai. So kita cuba eliminate satu unknown dulu. Cuba eliminate satu unknown dahulu. So sekarang ni kita tengok 7x minus 12 equals to a x minus 1 plus b x minus 2.
kita nak eliminate apa? Aku nak eliminate A lah. Macam mana nak eliminate A? Eliminate A, maksudnya kita akan buat X equals to 1. Okay. Macam Jauhi buat. Jauhi buat X minus 2. Dia akan sub X equals to 2. Bila sub X equals to 2, bermaksud dia eliminate B dulu. Ni Jauhi buat, Jauhi buat. Dia dah eliminate B dulu. Untuk dapatkan A. So dia dapat A. Okay. Kemudian baru dia eliminate A untuk dapatkan B. Maksud eliminate A tu X equals to 1. So masukkan dalam function yang kedua tu. Masukkan dalam function tu. Substitute lah nilai X. Kita tak kisah lah nilai X ni. Okay. Nilai X ni kamu nak substitute apa pun tak apa. Tapi cuba boleh solve lah. Asalkan boleh solve lah, tak kisah lah. Nak sedangnya kita substitute nilai yang kita boleh eliminate unknown. Okay. Sebab tu kita boleh substitute X equals to 2 ataupun X equals to 1. Nak substitute X equals to 0 pun boleh. Nak substitute X equals to 3 pun boleh. Tak ada masalah. Tak ada masalah nak. Up to you. Jangan careless sudah. So akan dapatlah B equals to 5. So 7X minus 12 equal over blah blah blah. Tulis balik semua. So akan dapat jawapan. Macam tu saja. Macam tu juga untuk soalan-soalan seterusnya. Mudah saja. Okay, mari kita tengok yang B. B. Okay. 2x plus 3 over x cubed plus 6x square plus 11x plus 6. Okay. Denominator. Okay. Tengok denominator. Kuadratik. Kuadratik lah. Cubic. Okay, nak cubic. Okay, kat sini kamu boleh guna calculator. Nampak tak? Kita guna calculator. Mana dia? Okay, kita cari equation 1, unknown bukan degree 3. Okay, kita gunalah calculator. Okay, aim kita denominator je nak. Numerator tu tak apa. Numerator kita follow sahaja. Numerator akan follow. Denominator yang bermasalah. Sebab kita nak tentukan form mengikut denominator. Denominator apa yang kita akan dapat. So, kita cuba factorizekan yang cubic ni. 1. 6, 11, 6. Okay, so kita akan dapat faktor yang pertama X plus 1. Okay, X plus 1. Kemudian faktor yang kedua X plus 3. Okay, X plus 3. Faktor yang ketiga ialah X plus 2. Ha, yang ni boleh guna kalkulator dah. Yang ni boleh guna kalkulator. Okay. Kita dapat apa tu? Linear. Nampak tak linear? So bila linear factor bentuk dia A over X plus 1, B over X plus 2, C over X plus 3. Nampak tak dia akan ambil salah satu? Ha, dia akan ambil satu. A untuk A plus 1, B X plus 2, C X plus 3. Macam tu. Okay. Kemudian step seterusnya macam tadi. Kita compare dengan mark dia. Denominator ni. Compare denominator dengan mark dia. Untuk A. Tengoklah A, denominator A. Hanya ada X plus 1. Mark dia ada X plus 1, X plus 2, X plus 3. Apa yang dia kurang? Oh, dia kurang X plus 2 dengan X plus 3. Maksudnya kamu kena darab X plus 2 dengan X plus 3 lah. Nampak tak ni? X plus 2, X plus 3. Bila denominator X plus 2, X plus 3, numerator pun follow. Nah. B pula, dia kurang apa? Akmal. Akmal. Muhammad Akmal. Hey, madam. B dia kurang apa? B dia kurang X plus 1 dengan X plus 3. Okay, B kurang X plus 1 dengan X plus 3. So, darablah X plus 1 dengan X plus 3. Atas pun sama. Okay. C kurang apa? Tak, siapa lah lepas tu. Weeping, C kurang apa? X plus 1, X plus 2. Good, X plus 1, X plus 2. Nampak dia darab dengan X plus 1, X plus 2. Okay, and then tak perlu nak solve lah. Kamu tak perlu nak darab masuk, darab tak payah, tak payah. Tak perlu darab masuk tu. Okay, cuma ambil sahaja, nampak tak? Yang macam Jahui buat ni. Ambil saja yang numerator tu. Jangan darab masuk pula. Okay.
Tak perlu nak darab-darab tu. Nak kembang-kembang tak payah. Tak perlu. Okay, and then ha, macam benda cakap tadi tu lah. Mana dia ni? Okay. Alright, so ikut aim. Tengok macam Jahui buat. Dia ambil x minus 1, so x equals to 1. Bermaksud apa benda yang dia boleh eliminate. Ha, nampak aim lah. So, bila x equals to 1, nampak tak sini? X minus 1 kan? Sini pun ada x minus 1. Bermaksud B dengan C dia akan tereliminate. So, dia akan dapat nilai A. Okay? So, A akan jadi 9/2. Okay? Kemudian, dia ambil lah lagi aim dia x plus 1. So, x negative 1. Okay, Adam, bila... itu soalan 2. Soalan 1 di kiri dia. Mana dia? Terbalik? Eh, mana dia? Kiri? Next page dan kiri itu. Satu. Di. Ni dua, nombor dua. Oh, yang ni. Oh, beda sel. Okay. This one. Alright. Thank you, Jahui. Okay. Okay, so konsep sama macam ni. B, C, tereliminate. So dapat A, A 1 over 2. Okay. Bila X plus 2, X equals to negative 2. So A dengan C akan tereliminate. So kita akan dapat B equals to 1. Faham tak maksud medium ni? Kelas? Liziana? Liziana faham tak? Faham. Faham lah. Okay. So, kamu buat macam tu lah dan seterusnya. So, kamu akan dapat A, B, C. Okay. So, bila dapat A, B, C tu, tulis balik. Ha, tulis balik. Macam C, negative 3 over 2. So, just tulis macam ni lah. Negative 3 over 2. So, apa dia? X plus 3. Jangan salah partner. Ha, tu penting. Jangan salah partner. Apa maksud salah partner ni? Ha, macam mana boleh tunjuk lah. Okay, boleh tunjuk yang ni. Salah partner masuk medium macam ni. Di atas, kamu buat A over X plus 1. Okay, and then everything ni A over X plus 1. Tiba-tiba main dekat sini, sepatutnya A kamu 1 over 2. Tapi, kamu tertukar A 1 over 2, X plus 2. Salah lah. Hati-hati. Tengok partner dia betul-betul. Jangan salah. Salah rumah. Eh, salah masuk rumah lagi habis. Nah. Jangan salah masuk rumah. Tengok betul-betul kamu guna apa. Apa rumah kamu. Okay, number 2. Kita proceed dengan number 2. Factorize 2x cubed minus x squared minus 2x plus 1. Hence, express. Okay, dia suruh kamu factorize. Try and error. Okay, soalan ni, factorize. Apa yang kamu perlu buat? Ialah, kamu akan tekan calculator. Betul tak? Kamu tekan calculator. Apa dah tadi ya? Okay, tekan calculator. A to negative 1. Negative 1, negative 2. Negative 2. 1. Kamu tekan calculator, kamu akan dapat 3 faktor. Dapat 3. 1, 2, 3. Okay. Jangan ambil ketiga-tiga faktor ni, kamu tulis dalam bentuk factorization bracket-bracket dok. Kamu ambil salah satu sahaja dan buat long division. Nah, ambil salah satu buat long division. Sebab tu lah markah kamu. Okay. Ambil salah satu sahaja dan buat long division. So dapat x minus 1. Ambil x minus 1 dan buat long division. Mesti ada, mesti kamu akan kudis. Kenapa tak guna calculator? Sebab tu markah. Okay, long division. Bila factorize, kena guna long division. Okay. So, ambil salah satu saja, x minus 1. Tak kisahlah nak ambil x minus 1 ke, x plus 1 ke. Apa tadi? X minus 1, x plus 1 dengan 2x minus 1. Tak kisah nak guna yang mana, tak apa. Tapi ambil salah satu dan buat long division. So, buat long division. Kamu akan dapat
x minus 1, x plus 1, 2x minus 1. Okay, buat long division. Okay, kemudian dia suruh buat macam ni. Jadilah, sama je lah. No? Sama saja. Okay. Sebabnya linear factor. Bila linear factor, so A over X minus 1, B over X plus 1, C over 2X minus 1. Memang plus lah, memang plus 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 saja. Macam tu saja. Okay. 6. Sekejap. Okay, Medan lupa nak highlight satu benda. Okay, quadratic factors in the denominator. Tadi kita tengok quadratic factors yang boleh factorize. Apa terjadi sekiranya quadratic factors tak boleh factorize? Cannot be factorized. Bila cannot be factorized, okay, kita tengok kan. 7x plus 10. Macam soalan ni lah. Example, 7x plus 10 over x minus 2, x square plus 7x plus 3. So, kita check. Oh, ada kuadratik ya. X square plus 7x plus 3. So, kita check. Question 1. Degree 2. So, kita check. A 1. B 7. C 3. Alamak. Panjangnya. Macam mana kita nak tulis ni? Alamak, tulis factorize. Nampak? So tak boleh factorize. So bila tak boleh factorize, okay, bila tak boleh factorize bermaksud yang linear ni tak apalah. Okay. Yang x minus 2 ni maksudnya a over x minus 2. Ni bentuk dia. Kalau yang tak boleh factorize macam ni, bermaksud atas dia ialah linear. Bx plus c. Bx plus c. Numerator akan turun satu anak tangga. Okay, sebab ni ialah proper fraction. Numerator mesti turun satu anak tangga. Sebab itulah yang denominator linear, nampak tak denominator linear, numerator dia ialah constant sahaja. Apabila denominator kuadratik, numerator akan jadi linear factors. Okay, akan jadi linear. Nah, so kamu tekan calculator, tekan-tekan, Allah, kuadratik tak boleh factorize. Okay, so bila kuadratik tak boleh nak factorize, bx plus c over ax square plus bx plus c. Yang macam tu lah bentuk dia. Ni bentuk dia. Faham? Idina Soleha, faham tak? Faham. Faham. Okay, good. Okay, so Idina tu cukup tak kat tu dulu. Ada soalan tak nak tanya? Ada soalan kelas sebelum kita stop? Tak ada, madam. Tak ada, semua okey ya? Jom 8, 9. Kenapa? Tutorial selepas-lepas ni ya, semua pasal partial fraction. Bentuk dia macam tadi je. Madam explain lah. Dia tunjuk sekali lagi. Yang jauhi punya. Okay, madam explain sekali lagi yang jauhi punya. Mana jauhi? Okay, first step. Okay, first step ni dapatkan bentuk dia. Okay, kalau linear factor hanya A over linear, B over linear, C over linear. Kalau kuadratik pula, BX plus C ataupun AX plus B. Tak kisahlah, ikut kamu lah macam mana kamu nak susun dia kan. Janji numerator dia ialah linear, bawah denominator ialah kuadratik yang tak boleh factorize, yang tak boleh factorize. Okay, kemudian dah dapat form. Okay, ni form yang pertama. Okay, step pertama dapatkan form dulu. Kemudian step kedua ialah kamu samakan denominator dengan mark dia. Kalau tak ada, apa dia? Kalau tak ada ni, dia kena darab apa? Apa yang kurang dekat dia? Faham tak? Contoh macam ni. Okay, mari ulang balik ya. Contoh macam ni, A denominator X minus 1. So yang tak ada ialah X plus 1 dengan 2X minus 1. So kita darab. Okay, darab untuk samakan penyebut. Macam B, kita compare lah. Ada X plus 1. Yang tak ada X minus 1 dengan 2X minus 1. So kita darab lah.
dengan x plus 1, x minus 1 to x minus 1. Okay, sama juga dengan C. Okay, dah kita compare. Alright. Kemudian step yang seterusnya ialah yang ni. Ambil numerator sahaja. Denominator kita kita boleh follow je nanti. Denominator sama tak ada masalah. So kita nak selesaikan yang numerator sahaja. So kita selesaikan yang numerator. Okay. Kemudian aim dia ialah kita cuba cari salah satu unknown. Cuba cari salah satu unknown. Keyword dia kamu boleh guna faktor yang diberi. Contohnya ada x plus 1. Gunalah x plus 1. Okay. So x equals to negative 1. Macam tu. Tu keyword dia. Guna faktor yang diberi. Tak apa. Okay. Okay. Kemudian dah dapat. Dapat-dapat semua tu. Tulis dalam bentuk dia yang betul. Okay. Jangan careless. Jangan salah partner. Pastikan A yang kamu buat kat atas ialah A yang kamu letak di bawah. Jangan salah partner lah. Jangan salah rumah. Okay. Yang tu sahaja untuk petang ni. Boleh? Ada soalan nak tanya? Ada soalan kelas? Tak ada. Tak ada madam. Tak ada. Semua okay. Extra exercise banyak ah. Tengok extra exercise dia. Tak adalah banyak sangat. Tapi okey lah. Okay, so kalau tak ada soalan, proceed tutur seterusnya. Okay, 7, 8, 9, 3 tutur lagi. Alright, so that's all for today. Thank you. Eh, kita tutup. Kita tak buka pun kelas kita tadi kan. Tak baca doa pun. Tutup kelas kita dengan Tasbih Kafarah dan Surah Al-A'raf dan kamu boleh bersurai. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Yeah, thank you, madam. Yeah, welcome. Yes, you're welcome.